benda yang orang tak fitnah saya. Tapi bila saya ngenamkan Rasulullah lagi teruk kena fitnah, tak ada apa. Nabi Muhammad lagi teruk kena fitnah. Hari Isnin yang lepas buka sekolah lepas cuti sekolah baru ni, isteri saya pi sekolah. Bila pi sekolah, dua cikgu mai jumpa dia. Dia kata ustazah ni nak nak tanya sikit nak. Ustazah jangan marahlah. Kenapa? Tanyalah. Ni nak tanya sikit, betul ke Ustaz Kazim merogol perempuan? Rogol tu tuan Astagfirullahalazim Isteri saya tanya Rogol di mana? Rogol depan sekolah Ustaz Kazim lah Depan sekolah Barakah Menung isteri saya Balik rumah Saya tanya dekat dia Habis tu jawab apa pada dia mak? Dia kata mana ada rogol Tak ada lah Jawablah macam ni Kalau Ustaz Kazim merogol orang Maknanya dia dah ke dalam Dia keluar lah muka depan Suat kabur Penceramah bebas Ditangkap kerana merogol Ada keluar lah bebas Inilah fitnah Dulu Bulan lepas Ada satu perempuan datang jumpa saya Daripada Johor Dia ni sakit Tak boleh berubat di Johor Suami dia hantar ke sekolah saya untuk berubat Bawa tiga anak Dia kata ustaz tolonglah tengok isteri saya ni Tak tahu dah ustaz Duk di rumah masuk hantu Histeria mengamuk menjerit Pukul anak nak tikam orang habis digigitnya tok bomo kena gigit saya pun kena gigit datang duduk di sekolah saya hari isnin bagus hari selasa bagus hari rabu dia bawa satu botol bawa pergi jumpa saya dalam bilik dan bercakap saya dengan anak-anak dia saya kata kenapa ni akak e, saya sedang menggigit tengok muka ustaz ah oh, sudah saya kata apa pula orang tuan ni Ustaz, saya nak marah ni ustaz. Oh, dia tebarkan barang-barang atas meja saya. Melompat saya ni. Saya panggil pembantu saya tolong pegang ni, dia masuk hantulah ni. Saya baru nak jampi tuan tuan. Dia bersilat. Oi, selaka kata dia. oh sudah tuan tuan. Oh, anak-anak dia lari kerani-kerani saya semua lari bertebaran tuan tuan. Dia terajang meja-meja saya tu. Dia lari keluar daripada ofis saya. Orang lain semua tak nak kerja takut. Saya kejar dia Tengah-tengah hari pukul satu petang Tengah hari ni satu petang Matahari rapat atas kepala orang Sekolah saya dekat dengan tali api Bawah tali api Saya kejar dia, baca doa pegang dia Dia tepi, saya baca dia tepi Dia ludah, saya pun ludah dia balik Dia ludah tuan-tuan Oh, masuk hantu Masa tengah duduk bersilat dengan dia Tengah orang tengah-tengah hari tu Datang satu kereta kancil dia tengok saya duduk bersilat dengan perempuan tu. Dia berhenti kat hujung, dia perhati je. Dalam hati saya kata, ni tak lama lagi cerita ni keluar pula. Betul tuan-tuan? Ya, buat hari Rabu, saya berubah dia hari Rabu. Hari Sabtu saya buat kelenek solat untuk bakal-bakal haji di Manjung, di di Kampung Gajah. Telepon masuk. Ustaz nak tanya sikit, betul ke Ustaz ada skandal dengan perempuan depan sekolah Ustaz? skandal apa ada kami dalam usrah ada satu ustazah tu bagi tahu dia lalu dia tengok ustaz tengok duk pujuk satu perempuan perempuan tu tak nak ustaz tarik perempuan tu tak nak ustaz tarik <SILENGAR> betul ke ustaz saya tak puas hati ni ustaz saya masa saya mengaji dengan ustaz saya tak suka orang fitnah ustaz saya kata tak ada perempuan tu masuk hantu anak dia pun ada anak dia ikut belakang semua ada oh dia kata ustaz skandal dengan dia perempuan tu sampai buka tudung ustaz nak roman dia ustaz astagfirullah <SILENGAR> Kan nak romen bawah tali api tuan-tuan ada sabar di api kan mati tak pasal ya? ni fitnah fitnah ni berjalan ni ya Allah apa nak jadi ni tuan-tuan dia tak tahu fitnah saya rogol orang saya zina dengan orang orang yang fitnah tu boleh disebab 80 kali ingat kecil ke tuan-tuan fitnah orang ni punya jahatnya dia tak fikir yang dia akan mati Kita akan mengadak Allah subhanahu wa ta'ala Seminggu berubat perempuan ni tuan-tuan Sehat lah Suami dia Cina mu'alat masuk Islam Suami dia main jumpa saya ustaz Terima kasih ustaz Suami dia tunjuk bekas-bekas tangan dia Gigit ni, pokok habis-habis ni -habis. Terima kasih ustaz Alhamdulillah sudah sembuh Saya mau bawa pulang isteri saya Dia pun tak tahu yang kita ni kena sepak yang kita ni kena gigit kena terajar dengan perempuan tu depa tak tahu yang depa tahu kita nak roman perempuan tu tapi tak ada siapa mau bertanya tak ada siapa yang ceritanya nak disebarkan nak disebarkan nak disebarkan inilah dia yang dikatakan fitnah kalau kita orang yang mengaji orang yang ingat pada Allah orang yang ingat pada hari kiamat kita takkan percaya fitnah ni tuan-tuan kita mesti kata takkan dia buat ini fitnah tapi masyarakat kita hari ini terlalu mudah bawa cerita, terlalu mudah percaya pada cerita sebab itu juga terlalu mudah masuk neraka dengan benda-benda ini. Kita sebagai orang mengaji, kita sebagai orang surau, kita sebagai orang masjid, kita orang yang mendokong perjuangan Islam. Fitnah siasat betul-betul. Fitnah siasat betul-betul. Saya satu tempat buang saya mengajar. Dia kata saya kempen dalam pilihan raya di Bukit Gantang. Buang saya mengajar. Ustaz tak payah datang lah Pasal apa? Oh, kami dia puas abang Ustaz kempen di Bukit Gantang Kempen belah sana Eh saya kata saya tak ada kempen mana ada saya kempen fitnah tu tak tahulah, mereka lah abang mereka kata ustaz, ustaz kempen, ustaz naik tak pentas eh dah, saya tak kempen mana-mana pun tidak saya ni ustaz, saya mengajar masjid yang politik, saya tak mau campur, saya tak erti politik, saya ceramah, saya tak erti politik ni, tak tahulah depa lah habaq, depa kata ustaz kempen kan. Tu kami tak mau lah. Ha ah, ni saya nak habaq baliklah dak. Tak betul tu. Saya tak pernah kempen. Tak tahulah depa lah habaq. Eh perempuan ni bengong sungguh saya kata. Yang saya kata dak, saya tak buat dia kata tak tahulah depa lah kata ustaz naik. Ha ah, ni saya nak betul lah ni. Saya kata dak, saya tak pernah naik mana-mana parti pun, pentas pun. Dak dak dak. Tak tahulah depa lah habaq. Eh. Saya pening tuan-tuan tubuh dia sendiri kata nehi kabi nehi tak <silence> dia ada nak kata dua orang, -orang kata lah depa ada kata depa dia kata, depa, kata ni hak tuan tubuh ni kata dak dak lah sampai macam tu sekali tuan-tuan Allahu akbar apa hati kita ni nak jadi apa hati kita ni sebab tu hati kita kalau reda tuan-tuan hati kita kalau tenang dapat anak macam mana pun kita reda ada setengah orang bila dapat anak cacat bila hati dia busuk Dia anggap anak cacat tu memalukan dia Sedangkan dia tidak tahu Bela anak cacat lah bawa masuk dalam syurga Bukan saya minta tuan-tuan dapat anak cacat pula Nak bagi tahu Anak cacat akai tak ada Anak cacat keupayaan diri kurang Tuan-tuan kena basuh berak dia sampai dia mati Tuan-tuan kena mandikan dia sampai dia mati Tuan-tuan kena suap dia makan sampai dia mati Atau tuan-tuan mati dulu tapi bagi anak yang sihat, Umur 6 tahun dia pandai basuh berak sendiri dah. Umur 3 tahun dia pandai suap sendiri dah. Umur 4 tahun dia pandai pakai baju sendiri dah. Pahala tuan-tuan dah kurang dah. Tetapi pahala dengan bela anak cacat berapa banyak. Tapi tuan-tuan tak pernah anggap bahawa anak yang cacat itu adalah sumber pahala pada tuan-tuan. Patut sayang, bangga. Bawa pergi taman, dukung depan orang ramai. Ini anak kamu man. Haa. Uh -ha. -huh. Oh dia yang dicacak ke man? Ha, Alhamdulillah yang ni lah bagi pahala tiap-tiap hari kat saya Cuba kita timbulkan satu benda yang Allah Ta'ala bagi tu Terbaik pada kita Kadang-kadang dia malu Dapat anak down syndrome dia sorok tu Dia di dapur Kunci daripada luar Sebab tetamu datang Buat apa kita malu? Jangan tuan-tuan Hati kita mesti bersih dengan Tuhan Hati kita mesti reda dengan keputusan Tuhan Serupalah dengan anak-anak Bila dapat mak yang nyanyuk Berapa banyak anak-anak malu dengan mak yang nyanyuk Bila tetamu datang Mak yang nyanyuk datang duduk depan Tetamu duduk makan kacang yang jamu pada tetamu Bahkan miskut meri yang kita jamu pada tetamu Mak eh, Pergilah dapur Tuan-tuan jangan baik, Tarik dia mak Biar duduk di sini Biar saya suap mak Ni mak kita, nyanyukkah dia, tuakah dia, hodohkah dia, tak sihatkah dia? Ni mak kita daripada perut dia keluarnya kita. Kekayaan yang kita ada, kehebatan yang kita ada, ilmu yang kita ada hari ini jerih perih daripada mak kita. Tapi berapa banyak anak-anak malu nak bawa mak dia ke majlis-majlis. Nak pergi keluri rumah kawan Tak bawa mak Kawan datang ke rumah Pesan pada mak Jangan keluar Ini bukan manusia yang baik Sebab hati dia busuk Hati dia sentiasa pandang buruk Pada sesuatu benda Jangan pandang buruk tuan-tuan Sesuatu yang Allah Ta'ala bagi semuanya baik Kemarau pun baik Hujan pun baik Semuanya nak suruh kita insaf Kenapa kemarau? <tuh> Kenapa kemarau? Hari ni sampai kita nak buat pembenihan awal lah. Kapal terbang amfibia. Bukankah saya dah sebut dalam CD saya bulan lepas? Tengah Nabi mengajar, Nabi kata, jangan duduk bersama kami. Jangan duduk dengan kami orang yang putus silaturahim. La yujalisuna ma'ana man qati'ar rahim. Jangan siapa-siapa duduk dengan aku orang yang putus silaturahim. Nabi suruh bangun. Bangun satu anak muda bangun keluar. Semua sahabat pakat perhati. Selepas itu dia balik duduk depan. Ingatkan bila dah keluar tak masuk dah. Dia balik, dia keluar, dia masuk balik. Subhanallah. Rupa-rupanya tuan-tuan, dia baru bergaduh dengan mak saudara dia sebelum dia datang kuliah Rasulullah dia baru bergaduh dengan mak saudara dia bila Nabi kata keluar yang putus selatan rahim dia cari mak saudara dia dia peluk mak saudara dia dia minta ampun minta maaf baru dia masuk balik Nabi kata inna rahmatallahu la nunazzilu ala qaumin man qati'ar rahim sesungguhnya rahmat Allah tidak akan turun pada satu-satu kaum yang di dalamnya ada orang yang memutuskan silaturrahim rahmat Allah tidak akan turun mana-mana orang yang putus silaturrahim hujan itu rahmat daripada Allah rahmat Allah tak turun kalau tuan-tuan putus silaturrahim buatlah amfibia helikopter kah? ke amfibia kapal terbang ke nak buat pembenihan awan ke kalau tuan-tuan masih memutuskan silaturahim sama-sama tuan-tuan masih tidak tegur menegur masih boikot memboikot masih tidak berkasih sayang masih pulau memulau kata mengata tidak berpeduli sama-sama sendiri selagi itulah rahmat Allah ditarik daripada kita satu persatu hujan ditarik keamanan ditarik ketenteraman jiwa ditarik anak-anak yang solehah ditarik anak-anak menjadi anak yang degil perniagaan tidak maju ekonomi tidak mantap penyakit datang macam-macam tanda-tanda rahmat Allah sudah hilang dalam kita duk jaga H1N1 tu pun hari ini saya dah meningkat lagi dekat 50 orang dah ada kes jangkitan dalam negeri dah bukan just kes jangkitan import dalam kita duk jaga tu Kenapa ni tuan-tuan? Tak habis-habis satu-satu bencana yang menimpa kita. Soalan yang kita kena tanya, tahap orang Islam, tahap orang Melayu, adakah sampai pada satu tahap sudah sampai pada satu tahap memutuskan silaturrahim sesama orang Islam. Sampai boleh kata padan muka pada kamu, rasakan pada kamu. Bukankah Nabi kata jangan kata padan muka pada orang sesama Islam? Jangan hasad, jangan doakan musnah pada orang Jangan kita menyakitkan hati orang Hari ini apa benda yang kita tak buat sesama kita tuan-tuan Akhirnya rahmat Allah Allah tarik balik satu, satu, satu Jadi tuan-tuan kita ni duduk dalam masjid Kita ni mari mengaji ramai-ramai Ambil balik silaturahim dalam peringkat keluarga Silaturahim dalam peringkat Dalam peringkat masyarakat Silaturahim dalam peringkat taman, kampung Tuan-tuan depan saya ni berbeza-beza parti Itu hak tuan-tuan Ada parti belah sana, ada parti belah sini Itu hak tuan-tuan Tetapi apabila mempertahankan Islam Tuan-tuan mesti bersatu Walaupun tuan-tuan mempunyai pahaman politik yang berbeza Tetapi untuk menjaga kebajikan masyarakat kita Kebajikan anak-anak kita Tuan-tuan mesti bersatu bila ada perkara-perkara yang memerlukan kesepakatan kita Walaupun kita berbeza warna bendera Kita mesti bersatu Jangan sampai warna bendera yang berbeza Saling tidak ziarah menziarah Tidak tegur menegur Saling pulau memulau Jangan tuan-tuan Itulah punca kenapa rahmat Allah hilang Hari ini rahmat Allah sudah hilang dalam keluarga Mak sudah tak ambil kisah tentang anak-anak Bapak sampai pada satu tahap rugul anak sendiri sampai beranak pinak. Adik-beradik tak bertegur, tak bercakap. Kenapa wujud perkara-perkara demikian tuan-tuan? Kerana masing-masing tidak lagi ambil berat tentang tugas masing-masing. Bapak terlalu sibuk dengan kerja. Anak-anak terlalu sibuk dengan aktiviti luar. Bapak dengan mak terlalu sibuk, masyarakat terlalu sibuk masyarakat pula terlalu banyak benda-benda yang boleh menyumbang ke arah keruntuhan moral saya pergi ceramah di satu tempat saya singgah makan laksa sebelah kedai laksa tu cyber cafe dengan karaoke saya tengok orang Melayu kita punya ramainya masuk masa tu pukul tujuh suku lagi nak maghrib lagi ramai orang masuk macam mana kita nak bentuk masyarakat kita jadi baik kita dah bentuk peringkat keluarga bila dia pergi keluar ke masyarakat terlalu banyak benda-benda heboran di luar terlalu banyak yang bercanggah dengan syarak disediakan di luar macam mana tuan-tuan tapi tetap kita kena pegang ku anfusakum wa ahlikum nar yang tu tuan-tuan tetap kena pegang jaga diri kamu jaga keluarga kamu daripada api neraka yang tu dulu kita kena jaga saya cakap pada tuan-tuan saya bila pi ceramah saya cabut kat astro saya tak bagi anak-anak saya tengok. Saya balik rumah baru pasang Astro. Tak ada saya tak boleh pasang. Saya tak mahu anak-anak saya dididik dengan cara tak betul. Sekarang pendidik yang paling besar pada anak-anak kita ialah televisyen. Apa yang televisyen buat semua anak ikut. Apa fashion yang dibawa oleh TV semua anak ikut. Sayangnya TV bukan cikgu yang baik. Sayangnya rancangan dalam televisyen bukan pendidik yang baik untuk anak-anak kita. Kalau tuan-tuan tak kontrol TV, susah. Saya cakap kepada tuan-tuan kepada tuan-tuan, rumah saya tak ada internet. Saya tak mau bila saya keluar mengajar, isteri saya pergi sekolah, anak-anak saya tengok internet cerita yang tak faedah. Saya tak mau. Kalau depa nak pakai internet, saya bawa depa PCC. Tadi isteri saya telefon, saya tanya duduk kat mana ni? Dekat sisi depa nak buat kerja sekolah. Ha pi, isteri teman, mak depa teman, tak apa. Handphone saya tak bagi pakai. Sekarang ni handphone macam-macam boleh keluar masuk dalam handphone. Nak pakai handphone ambil ayah punya, ambil mama punya. Kamu tak boleh. Kena kontrol setakat mana yang kita boleh kontrol, kita kontrol. Kita tak boleh bagi dah tuan, -tuan kebebasan, kepercayaan dengan kata-kata depa -kata, -kata. Dia tahu lah ustaz. Mereka dah faham dah Ustaz Besar gajah dah Mereka tahu lah mana baik mana buruk Tak boleh tuan-tuan Lagi besar gajah lagi kita kena ambil berat Jadi balik pada asal balik Ayah tolong jadi ayah Walaupun ayah depan saya ni dah berjanggut Dah misai putih, rambut putih, janggut putih Semua putih dah Anak-anak pun tua-tua habis dah Tuan-tuan tetap sebagai ayah Dan anak-anak tuan-tuan tetap sebagai anak Tuan-tuan masih lagi wajib jaga anak tuan-tuan Didik anak tuan-tuan Walaupun anak tuan-tuan misai dia Tutup mulut habis Melenting macam sajian senin Tapi bila berhadapan dengan tuan-tuan Dia tetap anak tuan-tuan Tak semayang Wajib tegur Bila anak kita balik rumah kita Soalan yang kita kena tanya Dah semayang belum? Man, dah semayang belum? Belum lagi ayah Dah pukul 6.30 tak sampai yang asal lagi Apa kamu ni? Daripada muda sampai kamu tua Semayang lewat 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 Tuan-tuan berani cakap macam itu Anak kita ni duduk di Johor Baru Pukul 5.30 Assalamualaikum Dah bangkit dah untuk semayang subuh Masih berjalan sampai sekarang kalau ayah tu duduk di kampung Anak-anak menantu balik kampung Rumah dua tingkat Lantai papan tingkat atas Bapak tu ambil galah buluh, jolok lantai. Bilik tidur anak dia. Oi, bangun, bangun. Sampai ingat rumah aku hotel ke? Kalau macam tu tuan-tuan, tuan-tuan melaksanakan tanggungjawab sebagai bapak nombor satu. Semaya ambil.